guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, hari ni punya video ialah video unboxing daripada Mr. DIY. Kalau korang belum tengok, sebelum ni kita ada buat video unboxing juga daripada Mr. DIY. Dan sebelum tu lagi kita buat RM50 challenge daripada Mr. DIY. Okay, kali ni ialah kali ketiga daripada Mr. DIY punya video. Okay, kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk like dan subscribe, okay? Okay, video kali ni bertemakan organizer daripada Mr. DIY. Kalau korang suka organize, korang patut tengok video ni. Sebab apa? Sebab dalam video ni kita pilih sendiri organizer yang best-best dekat DIY, okay? Kita pergi beli dulu sendiri sebab kita jauh nak pergi ambil dekat KL dan Melaka. Sebab kita stay kat Melaka, so nak ambil barang dekat KL tu jauh. So Mr. DIY bagi pilihan untuk pergi beli dan boleh claim dekat Mr. DIY. Okay, without further ado, let's move on to the video. Okay, sebelum kita mula dengan kita punya haul, kita nak bagi tahu korang Mr. DIY ada buat promosi, iaitu promosi poket selamat 6 bermula 1 hingga 31 Disember 2019. Barangan terpilih akan mempunyai diskaun sebanyak sehingga 30%. Korang kalau nak beli barang-barang sekolah, barang-barang rumah, boleh datang Mr. DIY, okay? Kerana Mr. DIY ada banyak sangat pilihan. Okay, first barang yang kita pilih dekat Mr. DIY ialah ni, bag. Bag ni macam bag guni, tapi bag guni ni cantik, comel. Dia warna turquoise. Lepas tu dekat depan ni dia ada gambar macam ni, I love life. Dia besar tau, besar macam ni. And kita akan tulis dekat bawah ni harga satu barang, semua barang kita beli ni dekat bawah ni, okay? Ni bag ni, dia tak ada tulis pula saiz dia berapa, tapi dia memang besar, boleh muat banyak barang dalam ni. And dia lebar. Okay, lebar tau. Okay. Okay, ni adalah first item yang kita dapat daripada Mr. DIY, yang kita dapat grab tadi. Dia warna pink dan warna turquoise. Kita suka warna-warna pastel macam ni, okay, sebab tu kita pilih warna ni. Okay. Next item yang kita dapat grab tadi ialah this one. Ni organizer juga, okay? Organizer, dan dia boleh act juga as hiasan dalam rumah korang. Kalau korang suka barang hiasan kan. Ni dia bag macam ni. Tak silap kita harga dia 20 lebih harga yang ni. Dia boleh ni, dia boleh naikkan. Okay. Ataupun korang tak nak ni kan, boleh ni. Korang boleh letak macam-macam kat dalam ni. Boleh letak tika ke, selimut ke, apa kan. Tapi kita nak letak pokok bunga dalam ni. So dia macam nampak cantik lah pokok bunga tu. And kita akan DIY juga benda lah ni, jadi lagi comel lah. Macam nak colour dia warna pastel ke apa ke kan. Okay, kita akan tengok. Okay. Tu, okay, ni adalah second item daripada Mr. DIY. Next ialah, sekejap, mana lagi eh? Oh, okay, dah pasti ni dah habis. Pasti seterusnya. Okay, kita akan tunjuk barang besar-besar dulu yang kita beli dekat Mr. DIY. Okay, next ialah comel ni. Crate. Okay, ni crate ni besar guys. Besar gila. Ha, tengok ni. Ha. Dia macam crate tapi dia open punya. And dekat tepi dia ni, kita buka lah yang plastik dia. Dekat tepi ni dia ada pemegang, macam kalau korang nak bawa kan. Okay, korang bawa macam ni. Cantik gila kalau korang nak guna untuk hias korang punya dapur ke apa kan. Okay, dekat bahagian depan dia ada macam label tau. Dia tulis kat sini, family. Family, where life beautiful and love anywhere. Okay, harga dia dah RM30 lebih seingat kita. Tapi nanti kita akan letak exact harga untuk barang ni. Okay, cantik gila. Dia ada banyak saiz. Kita tengok. Saiz kecil pun ada. Dia murah sikit lah saiz kecil tu. Lepas tu ada juga yang bertutup tau. Bertutup tu cantik, tapi kita tak beli yang tu. Sebab harga dia yang tu dalam RM70 lebih, besar.
besar guys. Dan dia kayu. Kayu. Kan? Okay, next item daripada Mr. DIY yang kita rasa comel gila benda ni. Benda ni baru sebab kita tak pernah nampak sebelum ni. Tak tahulah kita mata tertutup, pandangan tertutup ke apa kan. Tapi sebelum ni kita tak pernah nampak. Tapi ni baru nampak ialah ni padboard. Korang nampak kan padboard ni. Dia ada 3 warna. Putih, kelabu, hitam. Kita nampak tadi. Lepas tu harga dia RM1.89 kalau tak silap. And dia sebesar ni. And dia, kalau korang macam nak besar, korang boleh beli banyak tau. Dan gabungkan dia jadi macam ni. Okay, nampak tak? Cantik kan? Kalau korang guna untuk hias korang punya dapur ke, bilik ke, tak kisah dekat depan meja study pun boleh. Sebab dia banyak gila function dia untuk ni. And kita ada beli satu. Satu ni yang ni. Macam ni. Cantik gila. Dia plastik. Okay, plastik dia tebal dan kukuh. Okay, next item. Untuk kita guna dengan bersama padboard ni, dia ada benda ni tau. Tereng. Nampak-nampak tak? Ni penyangkut dia. Penyangkut ni korang boleh sangkut dekat lubang-lubang ni. So dia akan jadi macam ni lah. Ni contoh-contoh dia kat sini. Oh, ha, nampak tak? Contoh-contoh dia. Dia ada banyak tau. Tempat bekas macam ni. Rak. Okay, dalam ni ada. Ada berapa ni? Kita tengok sekejap. Ada 7 pieces. Dalam ni ada 7 pieces. Dan saiz dia ialah 3cm darat 3cm. So macam banyak kan. Korang boleh sangkut banyak benda dengan 7 pieces hook ni. Rak tu kita ada beli juga satu. Tu yang ni. Kita akan letak harga juga. Kita beli warna putih. Sebab padboard kita warna kelabu kan. So kita nak lah warna lain. Nampak macam cantik sikit kan. Benda ni kita nak guna dekat bahagian dapur. So boleh organize kita punya utensil semua tu lah. Okay. Dekat sini ada contoh. Okay. So dekat sini kita ada benda ni dengan benda ni. Boleh hias lah untuk size sebesar ni. Boleh hias. Okay. Next yang kita beli daripada Mr. DIY juga ialah benda ni. Benda ni tempat sangkut padboard tu. Okay, korang boleh pakai double tape, double sided tape macam ni. Ataupun korang boleh guna skru ataupun paku je kan. Tapi kita mungkin akan pakai paku sebab kita nak lagi kukuh benda ni. Tapi tak kisah, terpulang dekat korang. Kalau dinding korang tak boleh paku ke apa kan, macam duduk hostel ke, duduk apa, rumah sewa ke yang tak boleh paku ataupun buat keganasan terhadap rumah tu, korang boleh guna double sided tape dekat ni. Dia dah bagi siap-siap. Okay, last item daripada Mr. DIY ialah comel gila storage ni. Kita suka storage ni. Dia warna turquoise. Cantik kan? Dia flamingo. Nampak tak? Flamingo. Lepas tu dia macam jernih dekat dalam ni. Kita belum buka sebab dia dah plastik ni. Okay, jap kita buka. Kotak ni banyak gila kegunaan dia. Tapi kita nak beli sebab kotak ni boleh guna untuk kita punya barang-barang menjahit. Macam benang ke apa kan kita nak letak. Depan ni plastik guys. Plastik yang ni besi. Besi. And apa yang menarik tentang kotak comel ni ialah dia ada pin tau. Tak nak bagi buka kan. Tak nak bagi ambil apa ada kat dalam ni. Walaupun kita boleh tengok. Kita boleh tengok apa yang ada dalam ni. Contoh korang letak duit kan. Boleh tengok je lah. Tak boleh ambil. Sebab dia ada kat sini pin. Dua. Korang kena set sendiri. Dan dia ni tempat buka dia. Okay. Tapi ni kita tak boleh nak buka. Sekejap eh. Kita try. Mungkin kosong-kosong. Tak eh. Alah, macam mana nak buka ni? Kita tak tahulah. Okay. Nanti kita try. Nanti kita cuba usahakan. Okay. Tu saja kita punya haul daripada Mr. DIY. Thank you Mr. DIY sebab sponsor saya punya video untuk kali ni. Okay. See you guys next time in my next video. Jangan lupa untuk like and subscribe. Okay. Bye-bye.